Baik, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat petang. Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana pada petang Jumaat yang berbahagia ini kita sama-sama dapat berkumpul untuk satu slot sembang santai projek akhir, yang mana pada petang yang indah ini kita akan membincangkan topik kita, iaitu cara mudah mencari tajuk projek akhir ataupun cycle of FYP. Jadi kita berasa amat bertuah, amat berbesar hati pada petang ini kita dapat seorang panel yang cukup pakar, cukup mahir dalam bidang kajian-kajian ini, iaitu yang berusaha Encik Anwar bin Abdul Wahab, pegawai COT, Center of Technology, penyelidik inovasi dan penerbitan Politeknik Sultan Idris Shah. Bila kita dah buat, dah ada tajuk tadi, dah ada objektif yang kita nak, dah nak tetapkan, kita kena ada skop kajian. Apa itu skop kajian? Skop kajian adalah had pelaksanaan kajian ataupun projek yang dijalankan, ataupun istilah kata sempadan kajian yang berkenaan ataupun limitasi dalam kajian. Okey, sebenarnya skop kajian ni adalah dia panggil range, maksudnya ruang yang anda perlu kaji. Contoh, kalau anda ambil satu sempang, anda skopkan satu sempang saja. Peringkat diploma, tuan-puan, tak perlulah ambil sampai 15 sempang, 6 sempang. Tapi kalau kajian kes melibatkan perbandingan, anda tak boleh ambil satu. Anda tak boleh banding A dengan A. Faham? Anda kena bandingkan A dengan B. Baru betul. Perbandingan kena ada dua ataupun tiga. Kalau tiga tu sangat baiklah sebab anda ada tiga orang. Di kumpulan ada tiga orang. Seorang buat kampung A, kampung B, kampung C pasal air. Kemudian rangkumkan kualiti tu, lepas tu buat perbandingan. Oh, macam ni. Itu salah satu kajian kes. Jadi tiga kampung ataupun tiga tempat ataupun tiga situasi berbeza, satu tempat. Contoh sempang tadi Encik Rizal, kita ada tiga situasi. Pertama, traffic light. Kedua, permukaan jalan. Okey. Yang ketiga, situasi apa? Mungkin boleh buat situasi daripada segi masa lampu isyarat tu tak betul. Boleh buat macam tu. Ataupun jalan tu berlubang. Boleh buat macam tu. Dia ada kaedah. Ada kaedah satu tempat, tiga situasi. Ataupun tiga tempat, kita gabungkan jadi satu situasi. Ya, itu salah satu kaedah. Namun begitu, skop kajian ini adalah had kajian anda. Jangan bila anda dah tetapkan tiga kawasan ataupun satu lokasi saja, anda cuma akan kaji kawasan itu. Jangan cerita ataupun sembang kawasan di luar daripada itu. Itu dinamakan skop kajian. Dan skop kajian ini juga adalah limitasi kajian. Contoh, kalau kita buat soal selidik, kita ada limitasi sampel kajian. Kalau anda tetapkan 100, terus tetapkan 100 soal selidik sahaja diedarkan. Kalau penilaian ataupun panel pembentang, mengapa anda buat 100? Okey, yang ini had ataupun limitasi kajian kami. Berdasarkan, kena tahu 100 tu berdasarkan apa. Tengoklah kajian. Kalau 100, nanti saya rasa Puan Rosman Rizal beritahu 100 ni ketepatan dia mungkin 90%. Jadi ini sudah memadai untuk kajian kami, Encik. Jadi, oh dia kata, oh jadi awak fahamlah kenapa awak buat 100. Kenapa awak buat 3 je kajian? Itu tak logik lah kalau buat soal selidik 3 je. Jadi susahlah sikit nak jawab. Kalau anda boleh jawab, disebabkan saya ada data penduduk di sana cuma 3 orang. Saya pun surrender kalau saya sebagai panel. Okey, tepat. Imitasi awak betul. Awak buat 3 sampel disebabkan penduduk kampung tu 3 orang. Okey, betul. Kemudian tempoh kajian. Beritahu tempoh laksanakan kajian tu. Kemudian tempat saya dah terang tadi. Imitasi tempat, had. Kemudian metodologi kajian. Metodologi kajian ni kaedah anda melaksanakan kajian. Macam Cik Rizal cakap tadi, temu duga. Beritahu siap-siap, kami pakai kaedah temu duga. Kalau kami pakai kaedah turun ke lapangan, beritahu kaedah turun lapangan. Kalau pakai kaedah soalan diedarkan secara online, beritahu kaedah soalan diedarkan secara online. Kalau pakai kaedah soalan diedarkan secara komunikasi melalui webinar, beritahu. Ataupun ruangan chat, beritahu sambil-sambilnya ada orang tanya, oh boleh tak jawab soal selidik, beritahu itu kaedah saya. Boleh. Jadi kita bagi tahu kaedah kita supaya orang tahu, oh kajian dia
macam ni skop kajian. Dia tak boleh lebih. Kalau ujian tadi pun beritahu, saya cuma kualiti air melibatkan pH dengan BOD je. Saya tak kaji turbidity, saya tak kaji COD, saya tak kaji lain-lain tu. Saya tak kaji warna, saya tak kaji. Jangan banyak sangat skop kajian, tuan-puan. Kita berada di level diploma. Jadi nasihat saya, kalau ada ujian tu mungkin seorang satu boleh, dah cukup dah. Lepas tu buat perbandingan. Okey, Cik Rizal eh? Dia kalau kata macam tadi satu tajuk, tapi kita sebab memandangkan sekarang kebanyakan pelajar ni dalam satu kumpulan tetapi duduk di tempat yang berbeza. Okey, negeri yang berbeza ataupun mungkin daerah yang berbeza. Jadi dalam keadaan sekarang mungkin susah nak buat sekali. Jadi dia mengambil keputusan untuk buat kaedah soal sidin ni, kaedah kajian. So dia buat dekat kampung masing-masing. Tetapi topiknya tu, skopnya tu mesti sama. Kalau kata dia nak tetap 100, tiga-tiga pelajar ni akan ambil sampel sebanyak 100. Ataupun kalau kata skop dia satu kawasan tu keluasan dia berapa, so tiga-tiga pelajar tu akan buat keluasan yang sama. Contohnya macam tu. Betul tak? Ya, betul Encik Rizal. Satu kesimpulan yang sangat baik. Betul ke situ? Jadi jangan ingat anda berada di kawasan berbeza, di negeri berbeza, anda tak boleh buat tajuk yang sama. Mungkin masalah global. Saya terlupa satu benda tadi. Masalah kajian anda perlu global. Jangan masalah itu cuma bermasalah di kampung A saja kawan kamu tu. Contoh cakap tadi, masalah berkenaan, contoh masalah harga tadi. Kampung dia je masalah harga encik. Masalah harga batu-bata kampung saya tak. Jangan. Masalah perlu global. Ini saya terlupa saya cakap. Masalah perlu semua bermasalah. Maksudnya, semua orang akan lalui masalah yang sama seperti apa yang kita bentangkan. Kita dedahkan. Yes. Macam masalah kepala botak dia lah kan. Kamu yeah, tanya betul. Je masalah tu. Kepala orang lain tak boleh masalah. So, skop tu tak boleh jadi... Tidak boleh dijadikan sebagai panduan. Masalah tu tak boleh dijadikan sebagai penyataan masalah kajian je. Itu cerita dia. Namun begitu, pelajar-pelajar kena ingat, macam saya cakap, ini memang ramai pelajar dia rasa dia je bermasalah. Dia dapat penyataan masalah, dia kata dia je bermasalah. Sebelum cari tajuk, tanya dulu, kau rasa ini bermasalah tak? Kau sama tak macam aku bermasalah? Ya betul. Contoh, ada pelajar dia cakap kat saya, "Encik, saya ada masalah di mana di kampung saya, dia kata kalau orang mesin tebu bulan Ramadan tu, oh sedap lah air tebu bulan Ramadan kan, kat bazar Ramadan, ada orang panggil baram, bazar Ramadan, ada orang panggil param, pasar Ramadan, saya pun tak tahu macam-macam nama. Okey, sedap sangatlah air tebu, kena pula bulan puasa kan. Lepas tu sisa-sisa tu kat luar. Lepas tu adakah masalah kat tempat kamu je?" Saya tanya, dia kata, "Oh, saya rasa saya tak tahu encik. Tak apa, cuba tanya kawan kamu." Tanya kawan dia, "Oh betul lah, bazar Ramadan aku pun sama, ada lebihan sisa-sisa tebu." Lepas tu pergi tanya kawan satu, "Eh, bazar tempat aku tak. Kau cari bazar mana?" "Dalam pasar raya." "Memang tak ada. Mana ada orang mesin tebu dalam pasar raya?" Jadi dia salah lokasi. Dia kena skop yang sama. Kalau bazar Ramadan, tak kisah kat KL pun dia kena ambil bazar Ramadan yang sama. That's why saya cakap tadi, skop tu kalau boleh benda yang sama, masalah tu global, benda yang sama. Jangan orang ni ambil masalah pintu plastik, tiba seorang kawan ambil, "Eh, aku tak ada masalah pun, kau pintu apa?" "Pintu besi." Memang tak boleh. Itu cari masalah. Jadi ingat, bila kita buat pernyataan masalah tu, pastikan situasinya sama, baru bermasalah. Okey? Itu keadaan dia. Kalau kita buat perbandingan, contohnya masalah kulit kelapa ataupun sabut kelapa di kawasan Sabak Benam ni, kita jangan bandingkan Sabak Benam dengan kawasan yang memang tak ada perindustrian kelapa. Tak boleh. Dia takkan ada lambakan. Yang ada di Sabak Benam saja. Sama macam kes saya kulit tebu tadi ataupun sisa tebu tadi. Itu keadaan dia. Okay, the next one, Cik Rizal. Okay, last. Silakan teruskan. Okay, kepentingan kajian. Sebelum asar. Okay. Kalau boleh kita dapat berhenti sebelum azan asar.
Okey, saya akan pastikan. Okey, yang pertama, kepentingan kajian adalah signifikan kajian yang menguraikan secara ringkas kepentingan. Ingat tuan puan, bila kita dah ada tajuk, ada objektif, ada skop, kemudian kita ada kepentingan kajian. Pastikan kepentingan kajian kita ini ada kaitan dengan apa yang kita kena kaji tadi. Kita punya penyataan masalah selesai, kita punya objektif menjawab penyataan masalah kita, kemudian kita punya skop tak melebihi objektif yang kita nak buat. Kalau objektif kita beritahu untuk menentukan kekuatan, jadi skop kita ujian kekuatan. Kita jangan objektif kita menentukan kekuatan, kita punya skop menentukan ketahanan. Kita punya skop ketahanan, ujian ketahanan. Tak, itu besar. Kita terus, skop kita hanya menggunakan alat-alat yang untuk menguji kekuatan. Contohnya compression test. Kita skop ni had dia, limitasi dia. Kemudian the next one, sumbangan, implikasi projek ataupun kajian yang dijalankan. Pastikan sumbangan kajian tersebut memberi impak yang pertama, mesti selesaikan masalah yang kita hadapi tadi. Itu yang paling penting. Yang kedua, dia mesti ada sesuatu. Contohnya kalau masalah alam sekitar, dia memberi impak juga kepada negara ataupun komuniti setempat. Macam kes tebu tadi, kawasan situ. Jadi bila orang datang pergi bazar Ramadan tu, tak adalah lalat penuh. Memang confirm air tebu dengan kulit tebu confirm banyak lalat. Jadi bila dah ada orang ambil sisa tu segera apa semua, dia guna pakai, dia buat apa pun, jadi tak berlakunya pencemaran udara, pencemaran bau, pencemaran dia buang dalam longkang tepi tu ke. Okey, jadi ini semua impak-impak ataupun implikasi projek yang perlu ada. Okey, the next one, perlu ada kaitan dengan kitaran projek. At the end, kitaran tu tadi macam saya cakap, dia akan berpusing. Tengok balik slide saya, dia akan berpusing. Oh, maksudnya semua ni ada kaitan, cik. Inilah nama dia, kitaran projek. Bermula dengan tajuk, penyataan masalah, objektif, skop dan kepentingan. Saya suka kaedah ni sebab saya dah apply lama. Kebanyakan mungkin boleh penyelip-penyelip lain pun boleh beraplikasi ataupun gunakan. Kebanyakan pelajar-pelajar FYP bawah saya, sama ada mereka 3 orang, 4 orang ataupun 5 orang, mereka senaraikan masalah, kemudian mereka keluarkan tajuk daripada masalah yang mereka tu, kemudian objektif satu ataupun dua, cukup 3 perkara tersebut, dia senaraikan. Setiap orang, kalau saya ada 3 orang satu kumpulan tu, maksudnya setiap orang saya minta dia 5 masalah macam tu. Kemudian kita sama-sama bincang. Itu sebagai training Cik Rizal. Itu salah satu kaedah. Saya dah apply benda ni lama. Setiap pelajar saya, saya memang apply. Jadi mereka faham. Jadi sepanjang nak cari 5 tajuk ni, elakkan mereka ni bersembang sesama ahli kumpulan. Jadi daripada situ sebagai penyelia, terkenal. Oh, rupanya si A ni minat highway dalam diam-diam. Daripada situ kita nampak. Sebenarnya bila kita ada banyak tajuk, Cik Rizal, kita boleh grooming yang mana tajuk yang terbaik sebagai penyelia. Dan pelajar pun dia nampak, oh, macam tajuk awak lagi baik lah. Minta dia komen sesama mereka tajuk-tajuk kawan-kawan dia. Itu kaedah saya, Cik Rizal. Dah lama saya apply dah. Okay, baik. Itu satu idea yang bagus lah sebenarnya kan. So kita cari seberapa banyak yang boleh, kemudian kita baru brainstorming, kita akan pilih yang mana yang terbaik, mana yang sesuai, mana yang ada masa depan yang boleh kita ketengahkan dan kita boleh siapkan. Bukan kata satu tajuk yang short sendiri, satu tajuk yang gah power, tetapi ada kekangan-kekangan lain yang akan menyebabkan projek kita itu gagal. Saya rasa setakat itu, Encik Rizal, daripada saya. Mohon maaf ada salah, ada silap. Saya Teknologis Anwar, TS, tolong saya, terimalah saya seadanya, tegurlah saya dengan baik, dan anda semua memang terbaik bagi saya. Sekian, terima kasih Cik Rizal. Okey, terima kasih diucapkan kepada Cik Anwar. Satu perkongsian yang sangat baik, sangat tepat, penerangan yang jelas, dan saya yakin para pelajar dapat sesuatu yang positif pada hari ini, sesuatu yang terbaik untuk memastikan kita dapat menghasilkan tajuk projek yang
yang baik selepas ini. Okey, Cik Noah, itu saja untuk sesi perkongsian kita pada hari ini. Saya ucapkan jutaan terima kasih kepada Cik Noah di atas nasihat, pandangan dan idea yang diberikan. Kita harapkan semua pelajar dapat sesuatu yang terbaiklah untuk meneruskan projek mereka masing-masing. Jangan lupa sebelum kita akhir, jangan lupa tolong isikan kehadiran anda pada ruangan chat yang saya berikan, di link yang saya berikan pada ruangan chat sebagai tanda sokongan anda kepada webinar ini. Sila klik dan subscribe channel Rizal Abdul Rahim kerana di situ saya kongsikan webinar-webinar lain dengan tujuan untuk berkongsi ilmu supaya anda dapat buat ulang kaji bila-bila masa mengikut kesesuaian anda. Itu saja daripada saya dan Cik Noah. Sekian. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan terima kasih.